Senrang lawsynri. Senrang lawsynri. Senrang lawsynri. Teh nang ningin lek sapo senrang lawsynri, molang sendri. Senrang senrang lawsynri. Senrang lawsynri. Oke dah. Kalian tiga pokok ro orang. Mbak Sim. Hano ta lenti. Duk. Hano. Oh, ganti klaw. Benang ni ngiyai. Sibun, ahai. Minum tak. Biar nanti syur nama. Nah, kecil pak je kisim. Ada. What next time? I'm making it like a krem. Krem lawsynri. Kena kat balai por selat dep kampung kamu dengan yawan. Perjing long kena.